وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. نويت التعلم والتعليم والتذكر والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du. Kemarin kita dah baca firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Mu'minun ayat 71. Walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum lafasadatis samawati wal ard. Dan kalaulah kebenaran itu tunduk menurut hawa nafsu mereka, nescaya rosak binasalah langit dan bumi dan serta segala yang ada padanya. Kerana ahwa manusia itu pasti berlaku perselisihan. Khilafatul bashar, perselisihan di kalangan manusia
sawa'un akanat ala mustawa al-usrah aw al-jama'ah aw al-ummah aw al-alam. Sama ada perselisihan itu dalam bentuk keluarga atau jemaah atau umat manusia atau dunia. Yang beruntung ialah kehendak ahwa manusia itu berada di bawah naungan syariat yang satu. Sebagaimana hadis yang berbunyi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman seseorang kamu melainkan kehendaknya itu mengikut apa yang aku bawa. Kerana kehendak-kehendak manusia yang menyebabkan munculnya ideologi yang pelbagai di timur dan barat menuju kepada kehancuran. Kerana kehendak itu pasti bertembung. Seperti mana sebelah timur membawa kehendak dan ideologi yang bernama komunis. Dalam bahasa Arab dia panggil Syu'iyah. Dan sebelah barat, sekarang ini pun diamalkan di barat, satu ideologi yang bernama kapitalis, yang disebut dalam istilah Arabnya Ra'sumaliyah. Jadi Syu'iyah dengan Ra'sumaliyah, komunis dengan kapitalis, dua ideologi yang muncul daripada kehendak hawa nafsu manusia. Ianya merupakan ideologi yang saling bertembung di antara satu sama lain, dan ia bertembung dengan ajaran yang turun daripada langit. Sebaliknya perkara-perkara kebendaan yang terletak kepada kajian pada ma'mal biasanya tidak berselisih. Kita tak pernah dengar yang ni elektrik Rusia, yang ni elektrik Amerika. Karan Rusia lain, karan Amerika lain. Karan hatulah, pasal dia muncul daripada tajribah, daripada uji kaji, daripada sebuah daripada ma'mal yang mendatangkan hasil yang sama. Tapi beza dengan Rusia bawa komunis, Amerika bawa kapitalis. Komunis dengan kapitalis ini main daripada hawa nafsu, bukan main daripada ujian berbentuk ma'mal. Begitu juga contoh seterusnya kimia. Kimia Amerika lain, kimia Rusia lain tak. Kimia sama-sama main daripada ma'mal. Karan elektrik sama-sama main daripada ma'mal ujian tajribah manusia. Allah Subhanahu wa taala membiarkan perkara uji kaji tentang keduniaan kepada kita. Seperti uji kaji dalam bab elektrik, uji kaji dalam bab pertanian. Nabi SAW bersabda, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu lebih tahu tentang urusan dunia kamu. Hadis Imam Muslim, Imam Ahmad, Ibnu Majah. Dalam bab keduniaan, Nabi Allah dan Rasul bagi peluang. Dalam bab maddiyah, kebendaan dan ujian, uji kaji, Nabi SAW bagi peluang kepada kita. Memberikan kepada kita akal, memberikan kepada kita benda, memberikan kepada kita tajribah, ujian, uji kaji. Ambil minyak, ambil ibu gamat, ambil buah minyak masak jadi ubat untuk luka. Contohnya. Jadi akal manusia memikirkan bahan Allah Ta'ala bagi, dibuat ujian, akhirnya mujarrab, maka ditulis ubat yang mujarrab. Jadi dalam bab al-masailut tajribiyah, isu-isu yang berkait dengan uji kaji
Dalam bab keduniaan, Islam memberi peluang kepada manusia menggunakan akal, menggunakan bahan-bahan yang diberikan oleh Allah dan diciptakan oleh Allah, dan memberikan peluang untuk manusia buat ujian seperti ujian ma'mal, seperti ujian di sudut letri, di sudut kimia, dan hasilnya sama di antara satu negeri ke satu negara, satu kawasan kepada satu kawasan. Berbeza dengan masalah kehendak peraturan, Allah Subhanahu wa taala mendatangkan agama untuk menyengawal kita daripada berselisihnya hawa nafsu, kehendak hawa nafsu. Lalu Allah Ta'ala datangkan perkara yang tidak boleh berselisih. If'al kaza, lakukan ini, lakukan semayang 5 waktu. Ikut hawa nafsu tak mau semayang, ikut perintah Allah kena semayang. Jangan lakukan ini, ikut hawa nafsu nak terlibat dengan riba, nak terlibat dengan rasuah, nak terlibat dengan curi. Ikut agama, haram riba, haram rasuah, haram curi. Maka Allah Subhanahu wa taala mendatangkan burhanun min rabbikum, bukti daripada Tuhan kamu, wa anzalna ilaikum nuram mubina, dan menurunkan kepada kamu cahaya yang menerangi, yaitu An-Nur di sini Al-Quran. Ayat 174 surah An-Nisa menghimpunkan dua perkara. Yang pertama burhan, yaitu mukjizat. Yang kedua nur, yaitu Al-Quran yang menerangi jalan yang benar kepada kita. Sementara ayat 15 surah Al-Maidah, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Nur di situ Nabi Muhammad SAW, kitabun mubin itu adalah Al-Quran. Dalam surah At-Taghabun juzuk 28, Allah berfirman, fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna, maka berimanlah kamu semua dengan Allah dan Rasulnya dan dengan cahaya yang telah kami turunkan, yaitu Al-Quran. Jadi Allah Ta'ala sebut dua perkataan, dua nur. Satu nur Nabi SAW, satu nur Al-Quran. Dan nur berbentuk Al-Quran itu ditafsirkan kepada Quran itu disebut pada ayat 174 surah An-Nisa. Tak apa nampak 174 ke apa-apa lah. Wa anzalna ilaikum nuram mubina, dan kami telah menurunkan kepada engkau cahaya yang menerangi, yakni Al-Quran. Dalam surah At-Taghabun, wan nuril ladzi anzalna, yaitu Al-Quran. Fa'aminu billahi wa rasulihi, maka berimanlah kamu kepada dengan Allah dan Rasulnya. Wan nuril ladzi anzalna, dan dengan cahaya yang kami telah turunkan. Jadi kemuncak kepada keimanan ialah beriman kepada kewujudan Allah, dan Allah itu sebagai Tuhan yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, yang tidak ada persamaan dengan makhluk, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Dan kemuncak kepada keimanan juga beriman dengan utusan Allah yang menyampaikan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, kerana baginda mendatangkan nur. Jadi beriman dengan Allah dan Rasul, maka dalam mengucap dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tak boleh dipisahkan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan kewujudan nur itu di antara hikmahnya alla nastadim. Apa makna alla nastadim? Supaya kita tidak berlaku pertembungan atau kemalangan, supaya kita tak belaga.
Kalau kita jalan dalam gelap, tak ada nur, kita belah tiang, kita belah orang. Kalau kita naik jalan raya di malam hari, lampu kereta kita tak ada, lampu jalan tak ada, boleh aksiden dengan kereta lain, dengan motor lain. Boleh belah divider, boleh belah tembok, boleh terjun longkang, boleh terjun sungai, boleh jatuh gaung. Akibat daripada tidak ada nur. Akibat daripada tidak ada cahaya. Dan tak saat kita dah baca dalam surah Az-Zumar, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahawa ia memberikan sinaran ke atas muka bumi dengan cahayanya. Ayat 69 surah Az-Zumar juzuk 24. Wa asyraqatil ardu binuri rabbiha, dan bersinarlah bumi dengan cahaya Tuhannya. Wa wudi'al kitabu, dan diberikan kitab. Waji'a bin nabiyyin wasyuhada, dan dibawa akan nabi serta saksi-saksi. Wa qudiya bainahum bil haqq, dan dihakimi antara mereka dengan adil. Wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak dizalimi. Allah sebut bahawasanya seluruh langit dan bumi diterangi dengan cahaya Tuhannya. Dalam surah yang sama juga cerita tentang penyesalan orang-orang yang ingkar kepada Allah di akhirat kelak. Allah Ta'ala suruh kita ikut yang terbaik. Ayat 63 Allah Ta'ala berfirman, Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakanlah wahai Rasulullah, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, yakni dengan perbuatan-perbuatan dosa, janganlah kamu semua berputus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah mengampunkan segala dosa. Innahu huwal ghafurur rahim, sesungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Ayat 53 ini bila turun, kata dalam hadis Nabi SAW ulang sampai satu malam, gembira dengan tawaran ini kepada umat baginda. Allah Ta'ala tawarkan, wahai hamba-hambaku yang telah buat dosa, jangan berputus asa daripada rahmat belas kasihan kasih sayang Allah. Kembalilah bertaubat walaupun kamu pernah buat dosa, walaupun kamu banyak dosa. Nabi SAW amat suka baca ayat ni kerana Allah Ta'ala tawar nak bersihkan dosa sesiapa sahaja, walaupun hamba-hambanya itu telah terlanjur buat salah yang begitu banyak. Ayat 53 surah Az-Zumar. Qul, katakanlah wahai Rasulullah, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, yakni dengan perbuatan-perbuatan dosa dan maksiat. La taqnatu min rahmatillah, jangan kamu semua berputus asa daripada rahmat Allah. Innallaha la yaghfirudz dzunuba jami'a. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah Maha mengampunkan segala dosa. Innahu huwal ghafurur rahim, sesungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Syekh Abdul Halim Mahmud rahimahullah sebut dalam kitabnya Fadhkuruni azkurkum, dia kata ketika ayat ni turun, Nabi SAW suka sangat, gembira dan membaca ayat ni berulang-ulang kerana berasa seronok dengan tawaran Allah nak ampunkan dosa hamba-hambanya yang menyadari mereka terlanjur bersalah.
dengan mereka beristighfar dan bertaubat. Ayat berikutnya ayat 54, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adzabu summa la tunsarun. Dan kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dengan bertaubat serta berserahlah bulat-bulat kepadanya sebelum kamu didatangi azab, kerana sesudah itu kamu tidak akan diberikan pertolongan. Lagi kamu tak mati, bertaubatlah segera. Kalau kamu tak bertaubat, kamu mati datang seksa, tak ada siapa nak tolong kamu dah. Itu peringatan ayat 54. Ayat 55, wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adabu baghtatan wa antum la tash'urun. Dan turutlah Al-Quran sebaik-baik panduan hidup yang diturunkan kepada kamu dari Tuhan kamu sebelum didatangi azab secara mengejut, sedang kamu tidak menyadarinya. Orang tak mau ikut Quran ini, ayat 55 kata, kalau dia tak mau ikut juga, Allah akan datangkan siksa secara terkejut, secara tiba-tiba. Dia tak dan nak bertaubat, dia tak dan nak mengucap, dia tak dan nak kembali jadi baik, mati terkejut jahat dalam kejahatan dia. Wal'iyazubillah. Orang tak mau ikut Quran, Allah Ta'ala sebut di antara hukuman dia, dia akan ditimpa siksa secara terkejut. Tak tahu mati ya. Allah Ta'ala kata, ikutlah Quran sebelum datang kepada kamu siksa secara terkejut. Allah Maha berkuasa untuk mengambil nyawa hambanya yang jahat itu secara terkejut, tiba-tiba, tak ada amaran, tak ada peringatan, tak ada sakit apa, tak tahu mati ya. Tengah duduk berdiri elok rebah. Kemarin duduk bersembang elok, tengah-tengah kata mati dah semalam. Ada orang diberi peringatan dulu sebelum mati, sakit dulu masuk hospital lepas semua. Ada orang tak ada sakit apa, tahu mati terkejut gitu. Allah berkuasa untuk mengambil nyawa sesiapa saja secara mengejut. Allah peringat kepada orang yang tak mau ikut Quran, turutlah Quran sebaik-baik panduan hidup yang diturunkan kepada kamu dari Tuhan kamu sebelum datang kepada kamu siksa secara mengejut. Min qabli an ya'tiyakumul adabu baghtatan. Baghtah mana secara tiba-tiba. Wa antum la tash'urun. Kamu tak sedar pun kata kamu nak matilah tu. Setelah kamu mati dengan sebab disiksa secara tiba-tiba, kamu menyesal dan kamu berkata pada ayat 56 surah Az-Zumar, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu laminas sakhirin. Diperintahkan sedemikian supaya jangan seseorang menyesal dengan berkata, sungguh besar pesesal dan kecewaku kerana aku telah mencuaikan kewajipan-kewajipanku terhadap Allah, serta aku telah menjadi orang-orang yang suka memperolok-olokkan agama Allah dan pengikut agama Allah. Dia menyesal masa hidup dia tak ikut Islam, bahkan dia pemain saja agama Allah dan pengikut Islam. Dia kutuk orang Islam, dia pemain ajaran Islam, maka dia menyesal setelah mati. Kemudian dia menyesal, dia kata apa lagi? Ayat 57, au taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Atau berkata, kalaulah Allah memberi hidayah petunjuk kepadaku, tentulah aku telah menjadi dari orang-orang yang bertakwa. Mati dah baru dia kata, kalau aku dulu ikut petunjuk Allah, dapat petunjuk, aku jadi orang takwa. Kata lepas mati tak jadi. Maka Allah ni kita katalah nak petunjuk, kita minta petunjuk, kita cari petunjuk. Kita minta petunjuk ihdinas siratal mustaqim, kita minta petunjuk Allahumma hdini fi man hadait. Kita minta petunjuk wahdini wa'afini wa'fu anni, kita minta petunjuk Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Kita minta petunjuk dalam sembahyang, luar sembahyang. Kita cari petunjuk lepas subuh, kuliah subuh. Lepas maghrib, kuliah maghrib, ada masa kita baca Quran, baca tafsir, ada masa kita dengar orang
ceramah dan sebagainya. Jadi kita menyesailah, kita cari petunjuklah lebih baik daripada menyesai lepas mati. Nak cari petunjuk lepas mati tak ada peluang dah. Dia kata pula lagi pada ayat 58, au taqula hina taral azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Atau berkata semasa ia melihat siksa, kalaulah aku dapat kembali ke dunia, nescaya menjadilah aku dari orang-orang yang mengerjakan kebaikan. Lepas dia disiksa, lepas pada dia mati, dia tengok siksa tempat dia nak masuk, dia kata, kalau Allah bagi peluang aku hidup kembali, patah balik hidup di dunia, aku nak jadi muhsinin, aku nak jadi orang buat baik. Ayat berapa ni? Ayat 58 surah Az-Zumar. Au taqula hina taral azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Atau ia berkata semasa ia melihat siksa, kalaulah aku dapat kembali ke dunia, nescaya aku menjadi orang yang berbuat kebaikan. Allah Ta'ala jawab pada ayat 59, Bala qad ja'atka ayati fakazzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Kata-kata tersebut ditolak oleh Allah dengan firman-Nya, bahkan telah pun datang kepada engkau ayat-ayat petunjukku yang telah dibawa oleh Rasul, yang dibawa oleh al-ulama warasatul anbiya. Dulu masa kamu hidup dah sampai ayat tu ke telinga kamu, kamu dengar. Ayat itu dibawa oleh utusan aku nama Nabi Muhammad SAW. Ayat itu dibawa oleh pewaris aku nama al-ulama warasatul anbiya. Bila ayat itu sampai, fakazzabta biha, engkau tak percaya pun. Wastakbarta, engkau takabur pula, engkau sombong dan angkuh menolak ayat itu. Wa kunta minal kafirin, dan engkau termasuk orang yang ingkar kepada ayat itu. Masa orang duk baca ayat tu kat kamu dulu, bacaan itu sampai dalam handphone kamu, sampai dalam telinga kamu, sampai dalam rumah kamu. Kamu tengok TV, ada baca dalam TV. Kamu dengar radio, ada baca dalam radio. Kamu buka handphone, ada dalam Facebook, dalam grup WhatsApp kamu ayat-ayat Allah yang dibaca. Kamu menghadapi ayat itu dengan 3 perangai buruk. Yang pertama, fakazzabta biha, kamu tak percaya, tak yakin. Yang kedua, wastakbarta, kamu takabur, sombong dan angkuh, tak mau terima, kamu tolak mentah-mentah benda baik yang datang itu. Yang ketiga, wa kunta minal kafirin, kamu jadi orang ingkar. Oleh kerana kamu tak percaya, oleh kerana kamu belagak, kamu tolak dan kamu ingkar, maka sekarang kamu, wajah kamu menjadi hitam. Tu ayat 50, ayat 60. Wa yaumal qiyamati taral ladzina kadzabu 'ala Allahi wujuhuhum muswaddah. Dan pada hari kiamat engkau melihat orang-orang yang berdosa, yang berdusta terhadap Allah, yang menyesai sungguh-sungguh, yang sedih sungguh-sungguh. Muka mereka menjadi hitam gelegam, hitam pekat, muka daripada di akhirat kelak. Alaysa fi jahannam maswan lil mutakabbirin. Bukankah telah diketahui bahawa dalam neraka Jahannam itu disediakan tempat tinggal bagi orang-orang yang sombong takabur. Muka orang yang ego di dunia tak terima kebenaran jadi hitam di akhirat, dan disediakan tempat siksa kat mereka. Yang selamat, ayat 61 kata, wa yunajjillahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhumus su'u wa lahum yahzanun. Allah menyelamatkan orang-orang yang bertakwa, yakni yang menjauhkan diri daripada perbuatan syirik dan menjauhkan diri daripada dosa maksiat, dengan mereka mendapat kemenangan yang besar, yakni mendapat redha Allah. Mereka tidak akan disentuh sesuatu yang buruk dan tidak akan berduka cita. Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil.
Allah itu pencipta setiap sesuatu, Dia yang mentadbir serta menguasai segala sesuatu. Lahu maqalid sampai seterusnya, banyak ayat ni. Dan di antara ayat yang disebut dalam ayat ni kita baca saat ni, dikatakan kenapa nama surah ini nama surah Az-Zumar. Az-Zumar ni makna kelompok-kelompok, kumpulan-kumpulan yang banyak. Zumrah satu kumpulan, Zumar banyak kumpulan. Jadi surah ini dinama surah Az-Zumar, kumpulan manusia yang berpasukan-pasukan, berpusu-pusu, beramai-ramai, menerima balasan masing-masing. Allah Ta'ala firman dalam Quran cerita tentang dua kumpulan-kumpulan yang mendapat siksa dulu. Lepas tu cerita pula kumpulan-kumpulan yang mendapat nikmat. Macam mana keadaan orang yang mendapat siksa? Ayat 71 surah Az-Zumar menyatakan, wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Dan orang-orang kafir akan dihalau ke neraka jahanam dengan berkumpulan-kumpulan, berkelompok-kelompok. Itu nama surah Zumar. Hatta iza ja'uha futihat abwabuha. Sehingga apabila mereka sampai ke neraka itu dibukakan pintu-pintu neraka. Wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Dan bertanyalah penjaga-penjaga pintu neraka kepada mereka, bukankah telah datang kepada kamu rasul-rasul dari kalangan kamu sendiri? Bukankah datang rasul di kalangan manusia kat kamu dulu? Yatluna alaikum ayati rabbikum, yang membacakan kepada kamu ayat-ayat Tuhan kamu. Rasul-rasul dulu baca ayat kat kamu. Nabi Muhammad SAW baca ayat Quran. Wa yunzirunakum liqa'a yaumikum haza, dan memperingatkan kepada kamu pertemuan kamu pada hari ini. Semua rasul peringat hari akhirat. Ulama warasatul anbiya peringat hari akhirat. Rasul baca ayat Quran, Nabi SAW baca ayat Quran, ulama baca ayat Quran. Baca ayat kat kamu, peringat kat kamu pada hari akhirat ini. Qalu bala, mereka jawab, ya, telah datang kat kami sedemikian. Walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin, tetapi telah ditetapkan hukuman siksa atas orang-orang kafir. Itu ayat 71 surah Az-Zumar. Ayat 72, qila dakhulu abwaab jahannam, dikatakan kepada mereka, masuklah ke pintu-pintu neraka jahanam, khalidina fiha, dengan kamu kekal di dalamnya, kekal dalam api yang membakar 24 jam sentiasa. Fabi'sa maswal mutakabbirin, maka ia seburuk-buruk tempat bagi orang-orang yang sombong tangkabur. Neraka jahanam ni tempat siksa orang yang belagak di dunia, tak mau terima kebenaran. Ini ayat 71-72. Cerita tentang Zumar, kumpulan-kumpulan penghuni neraka. Ayat 73 dan 74 cerita tentang kumpulan-kumpulan penghuni syurga. Yang ni kita nak. Apa cerita ayat 73? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Dan orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka dibawa ke syurga dengan berkumpulan-berkumpulan juga. Neraka pun banyak puak, syurga pun banyak kumpulan. Hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Sehingga apabila mereka sampai ke pintu syurga, berkatalah penjaga-penjaga pintu syurga kepada mereka, salamun alaikum, salam sejahtera kepada kamu.
disambut dengan dialu-alukan kedatangan mereka, dikatakan salamun alaikum, salam sejahteralah kepada kamu. Salamun alaikum tibtum, berbahagialah kamu. Fadkhuluha khalidin, masuklah kamu ke dalam syurga dengan tinggal kekal di dalam syurga. Maka masuklah orang beriman ke dalam syurga. Lepas tu orang beriman baca ayat 74. Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah. Mereka berkata segala puji tertentu bagi Allah yang telah menepati janjinya kepada kami. Wa awrasanal arda, dan yang mewariskan kami, mewarisi bumi syurga ini dengan sebebas-bebasnya. Natabawwa'u minal jannati haitsu nasya'. Kami boleh mengambil tempat dalam syurga ini di mana saja kami suka. Fa ni'ma ajrul 'amilin, maka ia pemberian yang demikian itu sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang beramal. Jadi ayat 71 cerita Zumar, kumpulan ahli neraka Jahannam. Ayat 73 cerita Zumar juga kumpulan ahli syurga. Maka dinamakan surah ini suratul Zumar. 71 wasiqal ladzina kafaru ilal jannati ila jahannama zumara. Dihalau orang kafir masuk pi ke neraka Jahannam secara zumar, secara kelompok-kelompok. 73 wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, dipimpin, dibimbing, dibawa akan orang-orang bertakwa kepada Allah ke syurga secara berkumpulan-berkumpulan. Kita nak yang ni. Kita nak dibawa ke syurga dengan berkumpulan-kumpulan yang banyak. Maka surah ini nama surah Az-Zumar. Kalau kita rajin dengar Quran dibaca dalam YouTube oleh imam-imam besar yang duk baca di Mekah ke di Madinah ke di mana-mana qari-qari yang terkenal, bila baca surah Az-Zumar sampai ayat ni depa terlekat. Depa menghayati bagaimana orang-orang kafir dibawa ke neraka, bagaimana orang beriman dibawa ke syurga, menyebabkan mereka takut ke neraka. Mereka bimbang masuk neraka, depa teringin nak masuk syurga. Biasanya sampai ayat ni depa riau. Sebab depa faham. Depa gambarkan bagaimana orang-orang kafir dibawa beramai-ramai ke neraka dan ditanya dengan soalan-soalan itu. Dan punca depa masuk neraka, tak percaya kepada ayat Allah, belagak kepada ayat Allah, ingkar kepada ayat Allah. Perangai ni supaya jangan kena kat depa, jangan kena kepada masyarakat. Kerana kalau ada perangai ni kat siapa-siapa, dia sudah menempah neraka dengan ayat ini. Kazzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Kamu dulu tak percaya pun orang duk mengajak. Kamu belagak, tak mau terima, tolak hak orang duk mengajak. Kamu ingkar apa orang mengajak. 3 perangai ini. Tak percaya, belagak, ego, hak betul tak mau terima juga, ingkar, tu perangai ahli neraka. Kata dalam ayat di dalam surah Az-Zumar ini. Jadi jangan sampai perangai-perangai buruk ni kena kat kita. Yang kita nak kita dibawa ke syurga secara berkumpulan-kumpulan sampai pintu syurga. Penjaga pintu syurga kata, salamun alaikum tibtum wa fadkhuluha khalidin. Sejahteralah bagi kamu. Kamu dulu hidup orang bagus, orang bahagia. Tibtum, kamu bagus. Fadkhuluha khalidin, masuklah kamu ke dalam syurga secara kekal di dalamnya. Jadi kita baca ayat hari ini cerita tentang Nur. Allah Ta'ala cerita juga Nur dalam surah Az-Zumar. Bumi ini wa asyraqatil ardu binuri rabbiha, bersinarnya bumi dengan cahaya Tuhannya, dan dengan bersinarnya bumi itu manusia tidak bertembung. Maka orang yang mengikut peraturan yang dibawa oleh Nabi SAW yang disebut sebagai Nur, supaya menerangi kepada kita jalan,
supaya kita juga tidak bertembung dalam peraturan hidup, dalam ideologi hidup kita, dalam pegangan hidup kita tak bertembung dengan Islam. Apabila kita berpegang dengan ajaran Islam, kita hanya bertembung dan bercanggah dengan aliran-aliran yang bercanggah dengan Islam. Maka tidak ada jalan lain melainkan dengan ikut Al-Quran dan ikut Nabi SAW. Al-Quran itu disebut manhajun nizamiyun, Ar-Rasul itu disebut manhajun tatbiqiyun. Peraturan secara teori dan secara praktikal. Kalau kamu mengambil nur ini, nur Al-Quran dengan nur Nabi SAW, la tastadim, kamu tidak akan bertembung. Kamu tidak akan belaga. Sebagaimana orang jalan tengah di siang hari tidak ada matahari, dia mesti belaga tiang, mesti belaga terjun sungai. Bila dia ada matahari dia tak belaga, maka kamu ikut cahaya Quran, cahaya Nabi SAW, kamu tak akan belaga dengan kebenaran. Bahkan kamu akan patuh dengan kebenaran, kamu hanya bertembung dengan musuh kepada kebenaran. Mana ayat suruh ikut Nabi SAW sebagai peraturan? Banyak. Salah satunya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, ayat 21 suratul Ahzab. Sesungguhnya bagi kamu semua pada diri Rasulullah itu ikutan yang terbaik. Jadi kita kena ambil al-manhajun nazari, peraturan secara teori, dan al-manhajut tatbiqi, peraturan secara pelaksanaan. Secara teori Al-Quran, secara tatbiqi Nabi besar Muhammad SAW, sebagaimana hadis yang kita baca hari itu, kana khuluquhul Quran, adalah akhlak Nabi SAW Quran. Maka Quran kata, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, sesungguhnya telah datang kepada kamu daripada Allah itu satu nur dan kitab yang menerangi. Nur itu Nabi Muhammad SAW, kitab yang menerangi itu Quran, yakni meliputi semua perkara. Sebagaimana firman Allah, ma farratna fil kitabi min syai', kami tidak lalaikan, kami tidak alpakan, kami tak tinggal dalam Quran itu daripada sesuatu. Suratul An'am ayat 38. Nanti kita sambung, masa tidak mengizinkan. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.